Usupi. Apa ya? Ni lah dia sampai pukul 1 pagi pun tak ada hal. Tegak kepala dia. Tak tahu penat. Ya. Yeah. Hmm. Sama macam esok. Siapa tu? Mama Izo. Oh, suka Supi. Ha, genglah kamu. Ha, ha. Lawan kau. Ah, Supi. Isap. Apa ya? Main apa? Ya. Yeah. Ismail. Ismail. Nah. Wei, atuk pergi. Ismail. Ni. Nah. Go. Ismail. Dah kenyang dah. Kenyang dah tu. Nah. Duduk, duduk. Duduk dengan Kak Supi.
Pandai anak ya. Smile. Cak. Adik. Allah. Bangun aja adik gila. Dek adik. Smile, tengok smile. Kau smile cekau, bang. Smile, mulut penuh, sayang. Ya, kakak. Ya, Smile. Apa ya? Video ya? Nak. Tapi sudah. Nak lagi. Tangan kanan. Kanan. Makan tangan kanan. Adik. Ismail yang nak mandi lagi kan, Dik? Sikit ya. Ish. Adik. Nana.
Apa man? Nak tunggu, tak nak tahu lah semua. Saya nak minum. Okey. Nak bagi. Apa lah? Apa lagi? Ismael. Makcik ni. Tak. Adik makcik apa? Dia nak. Ha,